Assalamualaikum and salam sejahtera. Kali ini saya akan ajar korang macam mana nak tukar file PDF kepada Word dengan menggunakan Microsoft Word sahaja. Okey, mula-mula buka Microsoft Word. Saya rasa semua ada. Tekan blank document. Kemudian tekan ni, file. Okey, lepas tu tekan open. Carilah file yang korang nak tukar tu kan. Saya akan tukar. Saya akan tukar ni. Okay. Lepas korang tekan tu, dia akan keluar macam ni. Tekan je okay. Tunggu kejap. Okay, tada! Lepas tu tekan ni, enable editing kalau korang nak ubah apa-apa. Okay, dah siap. So, korang boleh lah ubah. Korang boleh edit. Terima kasih.